Sekumpulan sukarelawan terdiri daripada 6 doktor serta kakitangan khidmat sokongan Malaysian Relief Agency MRA menjalankan pemeriksaan kesihatan ke atas mangsa banjir di Dungun, Terengganu. Usaha murni berkenaan ditumpukan di pusat pemindahan serta kediaman mangsa banjir yang terputus hubungan darat akibat banjir gelombang kedua di Pantai Timur. Penyelia misi MRA Dr. Muhammad Fairuz Ali berkata MRA turut menempatkan beberapa klinik bergerak dengan kerjasama pihak Angkatan Tentera Malaysia ATM di pusat pemindahan banjir sekitar Dungun. Menurut beliau, mangsa banjir mengalami pelbagai jenis penyakit bawaan air, terutama demam dan cirit-birit. Selain itu, MRA turut mengadakan lawatan dari rumah ke rumah bagi merawat mangsa yang uzur serta kanak-kanak. Jadi kita tumpukan kepada warga emas dan juga kepada budak-budak. Sebab kita tahu dah lama penduduk di sini terputus hubungan dengan klinik luar. Jadi kita dengan kerjasama tentera dapat masuk ke kampung ni dan bagikan keperluan medikal yang asas lah. Sementara itu, mangsa di pusat pemindahan berasa terharu dengan usaha MRA kerana bantuan tiba ketika mereka amat memerlukan khidmat perubatan. Yalah, maknanya kita orang terima dengan memang gembira. Mana ada juga lah orang prihatin mak kita tengok keadaan banjir apa ni. Saya terima kasih lah banyak kepada pihak yang perubatan. Mari cek sini. Pasal banyaklah kita duduk kapur ni, banyak sakit pun, banyak banjir lah. Tapi terima kasihlah banyak-banyak pada pihak yang membantu kami. MRA yang beribu pejabat di Kuala Lumpur juga sudah bersiap sedia untuk meneruskan perkhidmatan serta bekalan ubatan di seluruh negara terutama di kawasan yang terjejas teruk.